Dia pasal tengok buruk depan tu, dia dah ke mana pasal apa ya ambil pera buruk Ada untuk juga gap pun ah, lah. Minak lah, minak. Minak. Dia ah. orang eh, minak dia. Ah, minak. Minak mesti lah, minak mesti ada sebab dia yang minak. Ah, Sebenarnya ni, naik berapa lah? Lati, latih buruk lah ni. Belajar teka dia, ada juga lah. Latih pun ada orang belajar. Untuk oh. belajar. Berdu, Jadi mana kalau segi kita kecil lah, latih dia. Macam mana lah itu boleh latih? Latih buruk, ambil mula, -mula banyak belum itu pun kena pergi tangan. lagi Deku pandang. Apa dia, dia tak tahu lagu mana aku duduk sama sama kan ke mana pula. Ah, tak peti. Hai, boleh sampai tu. Padanya dia pandang kau waktu. Dah tu mesti dia boleh aku Boleh ni. Ah, buah ni. Ah, pula. Dia setiap ni dah apa buat. Buat itu benda ni. Ah, nak dia kan hingga ke berapa ke lagi tu ialah ada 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 tu. ada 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 tu, ada ada tu, ada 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 masa tu, ada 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 Apa? ada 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 lah. Hmm. mana pengalaman pengalaman Abi Haja ni pula. Boleh boleh cerita lebih sikit. Tapi apa oi. Lagu lagu tu rasa Mereka tak belajar berhut Mereka tak berhut mana Ajar ni Mereka masing-masing Atas malah Apa? Malah rajin Yang orang ngerti Dia nak tahu lagu mana hmm. Ajar boleh berhut tu Dia tahu mana seperti kita sebagai manusia Tahu uh, Berhut tu lagu ha, ha, da, lalu, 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 kan, mana Tak suka tu Mana jadi Kalau kita ajar tujuh pehe ha. hmm. itu. Projek dia tu mana dia pahal lah Dia apa? Dia ajar tu Ajar Dia ajar Dia ajar Projek cerita kau apa? Itu kata Orang oh, sempat kata ni Mula-mula tu kita ambil tangan dia tu ajar Apa? Habis tu dia biasa pergi buah ni kan oh. Pusing buah Habis tu buah ni Jadi macam-macam Habis tu buah tu Habis tu lah Cara mana-mana nak pergi ini. Oh Oh Melatih haiwan yang separa jinak bukannya senang walaupun melihatnya nampak mudah. Namun bagi yang betul-betul berminat perkara yang sukar dapat dilakukan dan akhirnya menemui kejayaan. Bercakap tentang haiwan separa jinak seperti beruk yang kalanya mempunyai perangai tertentu. Namun apabila haiwan berkenaan serasi dengan tuannya, dengan mudah sahaja ia dilatih. Begitu halnya dengan pengalaman yang ingin dikongsi oleh Muhammad bin Bulat atau dari kampung Kemayan, Tawang, Bacok, Kelantan. Dia sebenarnya sukakan haiwan itu sebab itulah dia membelanya. Tetapi dia bukan sekadar membelanya. Sebaliknya dia melatih haiwan itu sehingga mahir dalam tugas sebagai haiwan pemetik buah kelapa. Pada awalnya saya suka sangat pelihara haiwan itu. Tetapi lama kelamaan saya menjadi minat melatihnya pula. Katanya kepada saya TV di kediamannya. Katanya lagi, sebelum haiwan banyak bulu itu digunakan sebagai haiwan yang sentiasa berkhidmat kepadanya sebagai tukang petik buah kelapa. Tindakan awalnya terhadap haiwannya itu adalah melatihnya sehingga haiwan itu betul-betul terlatih dan mahir untuk memetik dan menurunkan buah kelapa. Menurutnya, walaupun haiwan itu sudah biasa dengan memanjat, namun perlu juga dilatih kerana umumnya mengetahui beruk hanya memanjatnya sahaja dan kalau diminta memetik buah kelapa pun dengan cara dan naluri haiwan itu semata-mata. Apabila dikatakan naluri haiwan, boleh jadi buah yang dipetik itu baik dan mungkin juga rosak. Bagi sesetengah pelatih mungkin agak berbeza, begitu juga dengan caranya. Namun, baginya, peringkat pertama beliau melatih buruk itu adalah dengan memegang tangan buruk itu. Dia sudah tahu buruk itu boleh berkhidmat kepadanya atau tidak. Selepas itu dia akan meminta buruk itu memegang buah kelapa itu pula supaya sarafnya dapat merasai bagaimana bentuk buah kelapa itu. Dengan cara demikian juga dia akan mengetahui sikap dan sifat buruk itu apabila memanjat pokok. Buruk itu ingin rajin bekerja atau haiwan pemalas. Saya memelihara buruk ini kerana minat. Dalam masa yang sama, saya melatih buruk itu peringkat demi peringkat sehingga mahir. Katanya, Mak menambah, bermula melatih buruk sehingga buruk yang dilatihnya itu mahir melakukan kerja-kerja sebagai pemetik buah kelapa adalah kira-kira sejak 10 tahun lalu. Dia bukan sahaja melatih buruknya sendiri untuk tujuan itu tetapi turut melatih buruk-buruk yang dibawa oleh orang lain untuk tujuan yang sama, iaitu untuk memetik buah kelapa. Apabila ingin melatih beruk orang lain, dia akan menambat haiwan itu di beberapa pokok kelapa di hadapan laman rumahnya, iaitu sebatang pokok kelapa bagi seekor beruk lalu dibina tempat untuk beruk itu berlindung dari hujan dan panas. Menceritakan pengalamannya secara jujurnya, dia tidak pernah belajar dari mana-mana guru sehingga dia boleh melakukannya seperti sekarang. Tetapi apabila dia melihat seekor beruk itu, dia mampu melakukannya. Apabila dia melatih beruk itu, beruk akan faham apa yang dimahukannya. Misalnya, apabila dia bertutur dan memberitahu beruk yang dilatihnya, beruk itu faham walaupun dituturkan dalam dialek Kelantan. Katanya, untuk melatih beruk supaya cepat menyesuaikan diri dan akhirnya pandai adalah beruk yang berusia 2 tahun. Dalam usia 2 tahun itu bentuk tubuh beruk sudah agak besar tetapi jika masih kecil walaupun usia seperti itu akan menyebabkan perkembangan otak beruk agak lambat dan tentunya beruk juga agak lambat pandai apabila ditanya kenapa perlu diajar dan dilatih beruk ketika usia 2 tahun tetapi tidak usia lain beliau menjelaskan usia 2 tahun adalah umur yang sesuai bagi seekor beruk untuk dilatih kalau dilatih usia lebih dari itu tentulah mengalami keadaan sukar untuk buruk itu menerima latihan dan pemahaman suara dari pelatih atau tuannya. Perumpamaan seperti manusia, apabila diajar di peringkat telah berusia, tentulah sukar menerima begitu halnya dengan buruk, kata Mat lagi. Menurutnya, apabila seseorang pelatih telah melatih hawa itu dengan menunjukkan cara dan kemahuan kita sebagai pelatihnya, tentulah buruk akan menurutnya ditanya tentang bagaimana beliau melatih beruk untuk memetik buah. Beliau menjelaskan, kita akan beritahu begini dan begitu dengan cara bertutur dan menggerakkan tangan. Beruk sudah dapat memahami kehendak pelatih. Lazim menurutnya di peringkat latihan itu dalam usia 2 tahun. Beruk apabila diminta untuk memetik buah kelapa masih tidak mampu. Tetapi beruk akan menjadi luar biasa dan mahir sepenuhnya apabila telah mencecah usia 3 atau 4 tahun. Tambah mat lagi, untuk melatih haiwan itu, makanan yang cukup perlu disediakan menurut masa-masa tertentu. Misalnya, makanan yang digemari beruk yang setiap pagi perlu disediakannya ialah air susu dan sedikit nasi. Untuk makanan tengah hari pula, beliau akan menyediakannya nasi biasa saja dan minumannya adalah air susu itu tadi. Manusia kadang-kadang buat perangai begitu jahalnya dengan beruk. Bukanlah untuk membandingkan antara manusia dan haiwan itu. Tetapi itulah hakikat haiwan. Ada yang sakit, ada yang sentiasa terlebih sihat dan ada juga yang suka menimbulkan masalah dan buat perangai. Dalam masa beruk dilatih untuk menjadikan beruk terlatih dan mahir untuk memungut buah kelapa. Memang ada tabiat dan perangai beruk. Katanya ada beruk yang pernah dilatihnya sebelum ini apabila melihat ayam bersembang berdekatan haiwan itu, buruk itu akan menangkap ayam itu lalu dimamah tetapi dibiarkan menjadi bangkai di situ. Kira-kira dua ekor ayam telah menjadi mangsa buruk buat perangai setakat ini ujar mak lagi. Bagi sesetengah pelatih buruk, menyatakan buruk yang suka menjadikan ayam sebagai mangsa tidak boleh dibela terlalu lama. Namun menurutnya, haiwan itu tidak makan ayam yang ditangkapnya. Sebaliknya, sebagai tabiatnya suka berbuat begitu. Bangkai ayam yang menjadi mangsa beruk itu hanya terdampar di tempat itu malah tidak pun diusik selepas itu. Menurutnya, beruk yang ingin dilatih perlu disediakan tempat berteduh yang dikira dapat melindungi haiwan itu dari tempias hujan, ribut dan panas. Begitu juga dengan beliau, turut menyediakan tempat haiwan itu berteduh sebagai rumah dan tempat berlindung. Dia tidak akan memindahkan ke tempat lain kerana apabila musim hujan beruk-beruk itu boleh memasuki ke dalam tong yang disediakannya di setiap batang pokok kelapa sebagai tempat beruk berlindung di dalamnya. Namun, ada juga jenis beruk yang tidak begitu selesa tinggal dalam tong. Beruk itu akan bertempik tetapi beruk itu perlu menyukai keadaan itu, ujar Ahmad. Walau bagaimanapun apabila kita telah meletakkan tong plastik sebagai rumah dan tempat berlindung haiwan itu, beruk akan selamat dari tempias hujan. Hanya pada mula-mulanya sahaja setiap beruk akan mengalami situasi seperti itu. Lama kelamaan haiwan itu akan dapat menyesuaikan diri. Menceritakan tentang penyakit yang dialami haiwan itu. Beruk juga turut ditimpa penyakit kebanyakan beruk yang pernah dilatihnya sebelum ini sehingga sekarang belum lagi mengalami masalah diserang penyakit kronik. Namun katanya, dia pernah mendengar ada kes beruk juga diserang strok sebagaimana yang dialami oleh manusia. Dia sampai itu ditanya tentang sesetengah beruk bertempik dengan lain-lain bunyi. Beliau menjelaskan, memang ada sesetengah beruk yang bertempik sebagai petanda dia tidak menggemari atau memarahi manusia mendekati beruk-beruk itu, apatah lagi apabila manusia yang buat pertama kali muncul berdekatannya dengan haiwan tersebut.